Jadi satu orang makan. Ayo. हाँ भाई खाना चाहिए इधर। बोलता है मेरे को नहीं मिलेगा से। ये डी एक लेक लगा रहा है गा से सुपा के डी उधर भाई ना डाई तू सुसाना दुरियान दुरियान तड़ा है तू रामबुड़ान सुसाना भाई ना सुन कोई तुम्हें बांदर मत हो गया सोगा कोई malas, ya malas. Ini kayu pakai lah. Tumi pakai lah. Mana pergi, sana. Ada banyak. Halo guys. Ini di kaitu sih, rambutan. Ini par. Aduh. Eh, jatuh lagi, apa? Ini di warto sih, gue. Apa? Sudah? Masuk. Iya, masuk. Koi tumi. Pani di korek shop. Halo guys. Ha. Eh durian eh. Nah, malam masih dah. Ha? Malam masih. Itu naik atas lah. Porishne ki khoda khasse dekho. Hello guys ki khaitu sa pigila sana indur par par aiza এ মাসুদ সব খাই নিল কিন্তু ওরা